Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Pertama sekali, marilah kita bersama-sama memanjatkan kesyukuran kita kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana dengan limpah kurnianya juga kita dapat berhimpun bersama-sama di rumah Allah pada malam ini. Surau Ar-Rayyan, Taman Mutiara, Kampung Sungai Bedaun, wilayah Persekutuan Labuan. Adakah itu benar? Yes. Jadi apa yang kita harapkan pada malam ini tidak lain dan tidak bukan adalah cuma satu: mengharap keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah redha orang-orang yang belajar, menuntut ilmu, menghadiri majlis ilmu dan zikir. Allah redha itu. Pada masa yang sama, kita menyebabkan musuh kita, yaitu iblis dan anak buahnya syaitan dan jin, menangis, pecah muka mereka. Sekiranya kita duduk di dalam majlis ilmu ini semata-mata mengharap keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala, hancur mukanya. Maka pasang niat untuk mengharap keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara-saudari kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, minggu lalu saya telah dilamar oleh EJK Surau Ar-Rayyan untuk berceramah sempena Ma'al Hijrah. Tetapi saya telah menolak lamaran itu kerana saya lebih dulu dipinang oleh Masjid Tanjung Aru. Saya tolak lamaran Surau Ar-Rayyan untuk berceramah sempena mengisi ruang sambutan Ma'al Hijrah yang diadakan di sini. Ingin saya bertanya kepada saudara-saudari, adakah ceramah diadakan di sini? Ada juga. Okey, syukur alhamdulillah. Jadi pada malam ini, untuk tidak mengecewakan, sekarang ini kita berada di tahun baru 1433 Hijrah. Masih hangat lagi sambutan Ma'al Hijrah itu. Terasa lagi akan kehangatannya. Lebih kurang 4 hari atau 3 hari kita meninggalkan 1 Muharram yang kita adakan pada 26 hari bulan. Betul? Hari ini 29, 26, 27, 28, 29, 4 hari, lebih kurang 4 hari. Maka pada malam ini saya juga akan menyampaikan ceramah yang berkisar tentang Ma'al Hijrah. Mudah-mudahan semangat Ma'al Hijrah itu kita dapat manfaatkan pada malam ini. Terlebih dahulu saya ingin
mengungkapkan, mengutarakan definisi ma'al hijrah. Apakah maksud ma'al hijrah? Ma'a artinya bersama atau beserta. Ma'i bersamaku, ma'akum bersama kamu, ma'aka artinya diji. Kenapa pula diji? Ya, slogan yang diji selalu buat, bersamamu, ma'aka bersamamu, ma'ana bersama kita. Ingatkah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pernah satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menenangkan sahabatnya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Innallaha ma'ana, kata Rasul. Bila ketika mereka berdua bersembunyi di dalam gua Sur, semasa mereka berhijrah daripada kota Mekah ke kota Madinah, mereka bersembunyi di gua Sur, berehat di sana. Setelah kaum kafir musyrikin mengetahui yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah meninggalkan kota Mekah, mereka bergegas mengejar baginda Rasul dengan tujuan untuk memancung kepala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, membunuh Nabi Muhammad. Kaum kafir musyrikin menjejaki langkah padang pasir. Padang pasir, apabila orang berjalan akan meninggalkan kesan jejak kaki, mereka menjejaki jejak kaki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama sahabatnya Sayyidina Abu Bakar. Sampai di tempat persembunyian Nabi dan sahabatnya di dalam gua Sur. Berlegar-legarlah orang-orang kafir musyrikin di sekitar gua Sur itu. Terdengar suara kaki mereka. Ada yang berjalan di atas, berjalan di tepi, di depan, di belakang. Sampai Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasul, seandainya kaum kafir melihat kaki mereka, pasti mereka akan menemui kita." Apa kata Nabi? "Wahai Abu Bakar, tenang, kau jangan menyangka di dalam gua ini kita berdua sahaja. Innallaha ma'ana, sesungguhnya Allah bersama kita." Itulah bingkisan sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betapa sayangnya Sayyidina Abu Bakar kepada Nabi kita. Mula-mula dia pergi ke gua Sur, Abu Bakar duluan yang masuk. Dia cek di dalam gua itu, adakah binatang berbisa, adakah binatang buas yang bersembunyi di situ. Dia yang duluan masuk. Cintanya Abu Bakar kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andai kata ada binatang buas, biar dia makan aku dulu. Jangan kau makan nabiku, katanya. Ya. Jadi itu pengertian ma'a. Apakah pula maksud hijrah? Hijrah adalah bahasa Arab, kata dasarnya hajara yahjuru hijratan, fahuwa hajirun wa dzaka mahjurun. Uhjur la tahjur. Nah, itu adalah sifir bahasa Arab. Bukan matematik sahaja yang ada sifir, bahasa Arab pun ada sifir. Bagi saya, mempelajari bahasa Arab lebih mudah berbanding mempelajari bahasa Inggris. Mungkin sahaja bahasa Arab itu bahasa Al-Quran, mungkin saja, tetapi ia ternyata lebih mudah berbanding bahasa Inggris. Apakah maksud hijrah? Pindah ataupun perpindahan. Perpindahan siapa? Kita selalu mendengar lagu ma'al hijrah,
perpindahan Nabi dan umat Islam dari kota Mekah ke kota Madinah. Atas keyakinan dan iman yang teguh, kaum Muhajirin dan Ansar bersatu, rela berkorban harta dan nyawa demi menegakkan Islam tercinta. Hijrah itu pengorbanan, hijrah itu perjuangan, hijrah itu persaudaraan, hijrah membentuk perpaduan. Oleh itu, janganlah kita sambut hijrah dengan leka. Jadikan Al-Quran sebagai panduan, sunnah Rasul jadi ikutan. Salah lagunya. Sengaja saya tukar lirik itu. Mohon maaf kepada tuan-tuan dan puan-puan sekiranya ada di antara kamu yang mencipta lirik lagu ini. Mohon maaf, saya ubah kerana untuk kesesuaian tentang ceramah yang akan saya sampaikan, intisari ceramah yang bakal saya sampaikan. Oleh itu, janganlah kita sambut hijrah dengan leka. Apa maksudnya? Jangan kita sambut hijrah ini dengan leka, lalai, cuai. Maksudnya di sini tidak ada memberi makna apa-apa pun sambutan ma'al hijrah pada diri kita. Contoh yang mudah. Sebelum makan kita lapar. Selepas makan kita lapar. Apa guna makan? Sebelum makan kita, sebelum minum kita haus. Selepas minum kita haus juga. Apalah guna pada minuman? Itulah yang ingin saya sampaikan. Sebelum hijrah kita buruk, selepas hijrah buruk juga. Apalah gunanya sambutan ma'al hijrah? Di dalam Al-Quranul Karim, surah Al-Ankabut ayat 45, Allah Subhanahu wa ta'ala telah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa aqimis shalah inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dan dirikanlah salat, sesungguhnya salat itu dapat mencegah diri kamu daripada berbuat keji dan kemungkaran. Salat itu, kata Allah, boleh mencegah diri kamu daripada melakukan perbuatan yang keji dan mungkar. Tetapi pada hari ini, mengapa masih ramai orang yang salat, tetapi selepas salat masih juga melakukan maksiat? Adakah Allah itu silap dengan ayat-ayatnya? Maha suci Allah daripada melakukan kesilapan. Allah tidak akan silap. Nah, itulah realitinya. Sama ada kita sedari ataupun tidak, hari ini ramai orang yang mengerjakan solat, tapi bukan mendirikan solat. Mengerjakan solat dan mendirikan solat adalah dua perkara yang berbeza. Mengerjakan solat sekadar menggugurkan kewajiban, berdiri, ruku, iktidal, sujud, naik lagi, turun lagi, naik lagi, turun lagi, salam, usai saja salam, oh sudah zuhur, sudah selesai. Mengerjakan solat, gugur sudah kewajiban aku. Itulah mengerjakan solat. Orang-orang yang mengerjakan solat, dia tidak menghayati solat itu. Dia tidak menghayati solat itu, maka dengan sebab itu selepas solat dia masih lagi melakukan maksiat. Apabila ditanya orang, kamu solat? Ya, solat. Berapa waktu? 5 waktu lah. Wajib kan 5 waktu. Subuh, zuhur, asar.